Okay, kita tengok soalan latihan perasaan tiga, nombor satu lah soalan perniagaan hashtag. Okay, kamu diberikan uh, petikan yang mengenuga ada tiga item sahaja. Eh, kamu terima hutang lapuk dengan peruntukan hutang ragu. Kita okay, tengok ayat maklumat tambahan, hak nombor satu tu. Seorang penghutang, okay, ini keyword yang kenal lah, penghutang. Mempunyai hutang sebanyak 350 telah diisytiharkan muflis. Jadi di sini kalau kita ingat balik penghutang ni nama baru dia adalah ABT lah kan akaun belum terima telah sebut diisytiharkan muflis kami ingatlah salah satu sebab berlakunya hutang lapuk. Jadi di sini ada soalan hutang lapuk cuma dia tak sebut secara direct lah. Dia disebut muflis jadi kita ada hutang lapuk. Jadi kalau kita tengok kat senarai baki kat atas tu yang akan menerima pelarasan untuk ayat nombor 1 ni item ni lah akaun menerima dengan hutang lapuk. Yang ni pelarasan yang nombor satu. Betul, ayat nombor dua. Peruntukan hutang ragu ditetapkan pada kadar 4%. So, yang ni akan menerima pelarasan item yang di atas ni peruntukan hutang ragu. Yang ni ayat nombor dua. Okey, jadi sekarang ni kamu tengok hutang lapuk dengan hutang ragu. ingat lagi tak? Siapa kena buat pelarasan dulu? Keutamaan dia. Keutamaan dia kamu kena buat yang pertama kena settlekan hutang lapuk terlebih dahulu. Nombor dua baru kamu selesaikan peruntukan hutang ragu. Okey, jadi sekarang ni kamu tengoklah apa kesan hutang lapuk kat atas uh, ABT hutang lapuk of course lah kan dia bertambah lah hutang lapuk makin banyak lah ada lagi seorang yang kita hapus kira di segi penghutang ABT akan kita tolak ok dia akan mengisi kat dalam jawapan yang pertama sekali kita tengok item hutang lapuk tu lah Okey, hutang lapuk ni dia? dia bersifat belan belanja kan. Jadi kamu isi kat bawah ni hutang lapuk. Okey, buat dia punya jalan kira. Ambil balik angka yang soalan bagi ni 450. 450 kamu tambah dengan hutang lapuk hak baru tu lah 350. Jadi dia berapa sana? Jadi 800 lah hutang lapuk berjumlah 800 ringgit. Jadi yang tu settle hak ni. Okay, kita buat item account belum terima yang tu di bawah aset semasa. Okey account belum terima. Okey buat jangan kira lah. Angka soalan 5000. Jadi bila ada hutang lapuk kita kena tolak tolak 350. Jadi sekarang ni account belum terima tinggal berapa? 5,000 tolak 350 dia tinggal 4,650 ringgit. Okay, jadi item akaun terima pun kita dah selesaikan pelarasan. Okay, lepas tu kita tengok pula hak nombor dua ni. Hutang ragu ditetapkan pada kadar 4 peratus. Jadi kita kira dululah, ingat balik. Kita kalau buat soalan yang terpengar buat penyata kewangan ni, bila masuk item peruntukan hutang ragu, cikgu habaq dulu kamu terus kira dalam penyata kedudukan kewangan. Ini terus buat item kat sini tolak peruntukan hutang ragu. Ini kita ambil jalan kira dia 4%, kamu nak darab dengan siapa? Darab dengan angka ABT yang ada depan mata kamu ni, yang ada di atas PKK yang baru ni. Itu darab dengan 4,650. Di kalkulator kamu tadi duk ada ada nombor tu, Kamu kalilah dengan 4%. Dia kamu dapat 186. Okey, untuk kontrol ragu kamu dapat 186. Jadi sekarang ni kamu tolak siap-siap lah. 4650. Kamu tolak dengan 186. Kamu dapat sekarang ni 4,464. Okay, yang tu kamu settle dah perutukan hutang ragu dalam PKK. Ini kita nak tengok sama ada berlaku hasil ataupun belanja. Okay, yang lama ni 230. Yang ni angka lama, angka baru tadi kita kali dapat 186 kan. Ini 186 ni angka yang baru. Jadi tengok yang lama lebih besar, yang baru lebih kecil. Jadi bila yang bau lebih kecil ingat lagi kan dia jadi apa? Dia akan jadi hasil. Jadi kita tolak lah. 230 tolak 186 maksudnya hasil sebanyak 44 ringgit. Itu pengurangan peruntukan hutang ragu. Tapi kamu boleh tulis lah tulis kat sini bahagian kat PP ni. Kamu tulis item tu hutang ragu. Okay, eh, buat late lah jangan kira tu. 230 kamu tolak dengan 186 okey letak sini 44 ringgit okey itu jawapan untuk item perutukan untuk lagu ni semua kita dah selesaikan okey kamu semak jawapan kamu bagi markah lah uh, yang ni hutan lagu ni kamu akan dapat satu markah hutan lapuk kamu akan dapat satu markah ABT 4650 ni sebab kita ada tolak ni kamu akan dapat kat sini satu markah Lepas tu kat nilai bersih ABT ni kamu dapat satu markah. Jadi siapa yang dah siap soalan ni markah penuh dia adalah 4 per 4 lah. jadi okay, sila semak jawapan masing-masing. Okay, yang tu soalan nombor satu untuk latihan nombor tiga. Okay, next kita tengok soalan nombor dua. Petikan Ima Ngeruga oleh Ima Shop. Dia beri kat kamu tunai, akaun menerima, belanja am dengan Kadar bayaran. Kita tengok maklumat tambahan. Okey, macam tadi lah kamu kena kenal pasti apa yang berlaku dalam ayat-ayat tu. Seorang akaun belum terima yang telah dihapuskan hutangnya sebelum ini datang untuk membayar sebanyak RM500. Tengok dia kata, telah hapus hutang sebelum ini datang untuk membayar. Yang ni kalau kamu perasan apa nama dia? Yang ni nama dia adalah hutang lapuk terpulih. Kan? Kita faham tak ayat ni? Dulu kita dah hapuskan. Ni kita dah hapuskan. Tapi dia mai bayar balik. Jadi itu adalah hutang lapuk terpulih. Okey, cikgu harap kamu buat, waktu kamu buat soalan ni kamu rujuklah latihan yang kita ada dalam kelas dulu ni. Hutang lapuk terpulih ni kamu ingat dia punya kesan ni apa? dia tak melibatkan akaun belum terima. nah hutang lapuk terpulih ni dia sendiri tu adalah hasil okey lagi satu dia mai bayar ni 500 500 ni apa dia kalau kamu ingat balik nah pelarasan ni apa kita akan buat debit tunai itu maksudnya duit masuk duit dapat kita akan bergu dengan kredit hutang lapuk terpulih okey yang ni kita nak tambah aset itu kita terima tunai yang kredit hutang lapuk tu pula tu kita nak tambah hasil kan abang leh nah aset bertambah debit hasil bertambah kredit jadi di segi pelarasan dalam imbangan rugi tu kamu nak kena kala item tunai lah. tunai ni akan menerima pelarasan untuk ayat nombor 1 okey kemudian nombor 2 ni kadar bayaran 100 eh tersalah rekod sebagai belanja am. Okay, keyword dalam ayat nombor 2 ni, dia kata kadar bayaran RM100, kita pi salah rekod sebagai belanja am. Jadi kalau tengok dalam ilmu luga, item belanja am dengan kadar bayaran akan menerima pelarasan. Cuma kamu kena tengok lah. Siapa yang kamu nak kena tambah balik, siapa yang kamu nak kena tolak balik. Okay, ni siapa tambah, siapa tolak. Kadar bayaran 100, salah rekod sebagai belanja am. Maksudnya bil elektrik kita dah masukkan sebagai belanja am. Jadi kalau ikutkan ni kamu kena tolak belanja am. Kamu kena tambah kadar bayaran. Nah, kata RM100 ni kena keluar daripada belanja am. Masukkan ke dalam kadar bayaran. Okay, sekarang kita nak buat jawapan. Okay, eh, tengok dulu ayat nombor satu ni lah. Uh, pelarasan dia kena kat tunai. So yang ni kita tulislah tunai. Set semasa lah tunai buat jalan kira 3400 kita tambah dengan duit yang kita baru dapat 500 ringgit. Jadi kat sini tunai kamu tulis 3000 900. Okey itu pelarasan tunai. Okey kemudian yang ni lah yang hutang lapuk terpulih tu kamu tulis di bawah hasil. Hutang lapuk terpulih. Okey, masukkan sebanyak RM500 di bawah hasil. Okey, jadi ayat nombor satu selesai. Okey, akaun belum terima ni tak ada pelarasan putih. Kan tak ada pelarasan, tak ada Jadi kita, kamu, kamu just tulis balik je lah. Akaun belum terima, kamu just masukkan semula dalam uh, aset semasa RM8,400. Okay, kemudian belanja am tadi kita tengok kan kita nak kena tolak seratus. Kadar bayaran kita nak kena tambah seratus. So dua-dua ni adalah belanja. Jadi masukkan di bawah belanja. Itu yang pertama belanja am. Buat jalan kira tu. Empat ratus tolak seratus. Jadi masukkan tiga ratus. Kemudian kadar bayaran. Jangan kira dia 300 tambah 100. Jadi kadar bayaran masukkan sebanyak 400. Okey, selesailah ayat nombor 2. Semua kita dah masukkan dalam jawapan. Okey, sila semak markah kamu. Hutang lapuk terpulih ni kamu akan dapat 1. Belanja am dapat 1. Kadar bayaran dapat 1 markah. Tunai dapat satu markah ABT ni tak ada markah lah sebab kita cuma masukkan balik sahaja angka soalan. Jadi, yang ni pun total mark kamu adalah empat. Um, Okey, jadi sila semak markah masing-masing.